Alamak, gaya sikit. Lepaskan geram, lepaskan geram. Dah lama bangau. Dah lama sangat bangau. Itu dia. Papa dia tengah tarik, Pak. Mari support sikit, semangat. Support semangat, Pak. Support. Dia baru sampai. Jangan bagi dia pergi ke kolong, bang. Teruk. Ada lagi. Ada lagi naik ikan. Assalamualaikum guys, selamat pagi guys. Tengok cuaca yang indah guys, alhamdulillah. Matahari yang dah bersinar pagi guys. Dah lepas lah wajah kolam perdana. So hari ni guys, hari Ahad, 26 hari bulan. 26 hari bulan. Lepas tu wajah janji yang korang minggu depan lah guys kan. Macam mana betang ni hari. Aduh, hai Kasim. Nak tarik jenahat bengkok lah guys. Tu pasal wajah turun kan, agak-agak adalah baki-baki ya, jenahat bengkok ni. Okey guys, kolam pun dah nak sampai dah tu, kolam puaka. Tapi hari ni, hari minggu, wajah tak tahu tak berapa ramai lah orang kan. Ramai tak ramai pun puaka ni kena penuh lah guys. Woohoo, orang dah beratur guys. Okey guys, nampaknya gaya wajah member guys ni, Papa, dia dah ada guys. Orang beratur kau tak payah hujung dia. Gila tak gila dia ni. Okay guys, jumpa kat dalam. Doa yang terbaik untuk wajah. Bye bye guys. Okay guys, nak stembar guys. Alamak, alamak. Boleh bang eh? Belakang lubuk dia bang. Tak boleh buat apa. Memang gasak mak belakang. Dia baling, dia baling tu. Memang lah. Ikan yang dia tak tahu lubuk. Memang belakang lah. Itu ada orang cari lubuk. Pasal dia masuk awal-awal nak pergi cari situ lah. Nampak belakang. Belakang guys. Awal-awal dah. Awal gasak tu belakang tu. Dia jatuh ke tepek je kan. Nampak tak surau mak. Tadi gerak hati dah nak ke sana tu. Betul bang, tapi kita nak cari dia turun lubuk tu kan, mahal tu macam dia orang tu kan. Jadi usaha kat lubuk tu. Haa, surau.
apa guys, tak apa. Pasti ada kat sini. Don't worry. Don't worry, be happy. Menyengat apa belah belakang apa? Belah belakang juga menyengat apa? Dekat surau pun okey apa? Surau, nampak? Surau, belah-belah surau. Dia lambat sikit masuk lah hari-hari kat sini. Kalau semalam tu seminit je. Memang lah. Rubuk dia. Lubuk dia. Sabarlah. Kita memang pasti ada. Pasti ada. Sabar, happening guys, diorang. Gasak di belakang. Tu. Dia main, dia main kan. Dia main, makan, makan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yes. Yes, lama menunggu nak kena tukar pelampung punya. Nak kena tukar pelampung. Kaki pelampung pakai pelampung lah kan. Sauk. Oi. Baby face apa? Baby face. Come on baby. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak bang. Okey. Nak bayi dekat aku, nak pergi yung ke apa. Woohoo, guys. Woohoo, alhamdulillah. Happening, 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 happening. Layan, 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 layan. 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 Hari Minggu main pukulan. Papa kecundang di situ, Papa. Papa kecundang. Papa masih mencari rentak dia. Kecundang terlepas. Hahaha. Nampaknya ikan sudah sampai mai. Ya, yeah, pa. Naik, naik belakang abang belakang. Cakap guys. Baru cakap, baru cakap, baru cakap abang ni, baru cakap. Ha? Ada bang, ada ni bang, ada bang. Layan, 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 man, layan, layan. Happening lain kali. Happening guys, happening guys. Yes, yes. Layan, man, layan, bang. Nampak tak? Nak kena baling dekat ujung. Peluang tu 15 minit. 15 minit. Tolong tangguh. Kena, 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 kena. Oh boleh, boleh, boleh jet, boleh jet. Boleh jet, boleh jet. Ah, bagi laluan, laluan abang tu. Oh, steady bang, steady bang. Kiri kanan gasak guys. Kiri kanan gasak, aku je tak gasak hari ni. Aduh, Mak Kasim. Oh, jenak, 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 jenak. Jenak, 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 jenak. Ah, jenak, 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 jenak guys, jenak. Ah, tangguk, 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 tangguk. Steady lah, steady lah, steady lah. Steady guys, tu dia, dia buang ikan. Semua sangka guys, semua sangka. Oi, siakap pun ada tu. Siakap mesti lari belakang ni. Buang balik kawan. Mana-mana? Ha? Mana-mana okey bang, tunggu je peluang dia. Aku punya ke? Standby mau pegang ni. Peluang tu. Ha. Balingnya bang, tunggu dia jatuh lah. Sangkut kat abang ni. Sangkut kat abang ni. Aksi tengah beraksi, tengah beraksi ni. Berapilah. Oh, dia orang buat ikan kering kat belakang ni guys. Oh, tengah beraksi, beraksi. Itu dia. Ah, tengah beraksi. Steady, steady, bah, steady, steady. Oh, itu dia jenak, jenak, jenak. Ikan yang kedua, ikan yang kedua. Steady lah, steady lah.
Kali ni kat sini tak tidur lah. Ikan dah sampai. Ikan dah sampai guys. Pak, dia baru sampai. Baru sampai, Pak. Dia baru sampai. Dia baru sampai. Kasih pam, kasih pam. Oh, dia baru sampai lah. Oh, naknya. Jangan bagi dia pergi ke kolong, bang. Terus pam, bang. Laju, bang. Jangan bagi dia pergi kolong. Tengah ada satu kolong tu. Belah tengah ada satu kolong. Belah tengah ada satu kolong. Oh. Seri, seri, seri. Seri. Ada juga aksi kat sebelah sini. Ah, mana dia? Mana dia? Mana dia? Mana dia? Depan, depan, depan. Oh, belum sampai lagi, belum sampai lagi, belum sampai lagi dia. Ah, kaci, kaci pun kaci lah. Ah. Mana dia? Masuk. Masuk bakul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Suar sampai, suar sampai. Itu dia papa. Ya, Pak, macam mana, Pak? Macam mana kudut keadaan tu? Pak, apa lagi? Lama je. Pam, Pak, pam, dia masuk kolong, Pak. Pam, Pak, pam, Pak. Ah. Pak, pam, Pak, pam, pam, pam. Di sini, sini, Pak, lagi sini, lagi sini. Papa sini, papa sini. Dia ambil tu. Papa sini. Anu. Lain, Pak, lain, Pak, lain, Pak. Lain, Pak. Ini nombor 5 je. Aha, lain, Pak, lain, Pak. Pam terus, Pak. Pam lah, Pak, pam lah. Hei, jangan nak lepas. Sabar, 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 sabar. Sabar, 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 sabar. Sabar, eh, Pak, jauh sikit, jauh sikit. Jangan, jangan dekat dengan batu, Pak. Jangan dekat dengan batu, jangan dekat dengan batu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, rezeki, Pak. Oh, sini, sini. Pak, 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 Pak. Ada lesen, ada lesen lah. Alhamdulillah. Ni, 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 tengoklah. Ni, ni, orang nak tanya, Pak, orang nak tanya. Bagi, cemas sikit. 5 times, yo, brother. Aduh, naya lah. Allah help me. Oh, good, good. Ada je. Ha? Lepas ke? Layan, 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 layan. Layan, bang, ada, bang, ada, ada, ada. Ada, ada, ada lagi, ada lagi. Ah, ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Naik ikan, ikan naik dulu. Ikan naik dulu sebelum haji ni gasak kan. Ah, baik kita gasak tu. Ada, ada. Ada, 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 ada. Kaci, kaci. Si, si pencuri. Ah. Naik, naik, naik. Alhamdulillah. Sudah ada RM10. Pandai dia curi, eh. Champion ke abang ni lagi, guys. Abang ni lagi. Pukulan lah abang ni dah 3-4 ekor lah. Oh, rezeki, rezeki dia ni. Rezeki, guys. Yang menunggu tetap menunggu. Sabar menunggu. Oh, jenahak, jenahak, jenahak. Lagi, lagi aksi. Alhamdulillah. Naik sudah. Sabar-sabarlah, eh. Ah, yang tidur pun tidur. Kat belakang penuh, guys. Sebelah sana. Belah depan. Ah, tu dia. Kurang, bang, kurang sangat. Si, alamak, gaya sikit. Lepaskan geram, lepaskan geram. Dah lama bangau. Dah lama sangat bangau. Itu dia. Pak, pak, dia tengah tarik, pak. Bagi support sikit, semangat. Support semangat, pak. Support semangat. Akhirnya, akhirnya. Alamak, dia saut sekali. Dia saut sekali, tali. Lepas tali. Laluan, laluan, laluan. Tangguk, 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 pak. Tangguk, pak. Tolong, dah lama bangau tu. Dah lama bangau, bangau. Oh, merah ha. Merah berdarah hidung. Hampir-hampir kecewa. Hampir-hampir kecewa. Oh, ni ini bahaya ni. Ini bahaya ni. Betul lah, kena baling jauh lah. Betul lah. Kena basah lagi, rempul lagi.
Bang, okey bang? Dah okey, bangau dah lepas. Bangau dah lepas. Bangau dah lepas. Member muka atas senyum. Okey guys, ini kolong ni guys. Nampak tak bawah ni ada kolong? Kolong ni yang tak ada bertanda, clue dia batang pipe ni guys. Yang first ni kan, memang sedia tu kolong, tapi yang kolong yang baru dia letak situ. Yang tak bertanda guys. Jadi kalau korang casting ke pelampung kan, make sure lah kena kat situ kan. So kita nak sampai kat sangkar ni lagi. Yang ni memanglah kolong ada. Yang ni orang perasan sebab pada dia bertanda kan kat tengah-tengah ni. Sekarang kita tengok guys, air jernih. Jernih guys, air. Tengok bawah sangkar, bawah sangkar. Kan, kita tengok bawah sangkar guys. Bawah sangkar ikan tu lepak kan. Nampak ikan merah je nak. Nampak bawah sangkar. Jadi kalau korang kan guys, boleh baling tepat kat sangkar ni kalau dia tutup mulut kan. Tu merah tu. Mana? Tu. Ujung bawah tu kat tepi tiang. Bakar darah betul lah. Kan, nampak tu. Elok dia guys, dia lepak nampak ikan tu. Kan. Dekat dalam tu nampak. Nampak tak guys? Nampak guys? Tu ikan merah guys. Dia duduk longgok. Ni siakap. Nampak guys? Siakap. Patutlah. Jadi kalau korang guys boleh baling. Kalau korang boleh baling, korang main pelampung ke dekat sini kan. Memang champion lah guys. Nampak? Elok siakap dekat bawah tu. Pasal lah guys, dia kurang makan. Bawah tu pula merah banyak. Banyak. Okey, yang ni. Yang ni sangkar yang ada ikan lah guys. Tu tempat kat bawah ujung. Ujung. Nampak bawah tu. Kau ke depan sikit. Nampak? Dia tengok kita lah. Bawah tu merah. Patutlah nampak merah guys. Merah guys. Itu pasal lah kan. Ni buat just share dengan korang kan. Satu lagi kalau korang duduk dekat lubuk, dekat kolong tak berapa makan, korang baling dekat sangkar ni guys. Mesti tepat kat sangkar ni nampak ikan merah. Ikan merah guys. Banyak musibat betul. Mai bagi aku bagi pergi depan. Bagi aku pergi depan. Boleh? Okey, jap bagi aku pergi depan. Hampir depan ni, hampir depan sikit. Mana kita check? Kita check guys. Ini sangkar. Kenapa ikan tu dia kurang makan dekat lubuk? Sebab apa dia? Dia ada kat dalam ni. Nampak guys dekat bawah tu. Mana ni binatang ni, dia duduk bawah ni. Dia duduk kat bawah ni guys. Kan? Ikan merah. Dia ada kat sini lah. Tu guys bawah. Nampak ikan merah nampak? Dia lepak kat sini guys. Bakar darah. Kalau korang boleh baling. Kau tengok merah berlongkok dalam ni guys. Kalau korang boleh baling kat dalam ni, memang champion lah. Kolong. Ya. Kan. Tempat dia lepak. Pot dia. Okay, betul tu bawah ni. Kan. Panas. Tidak dia naik. Patutlah. Tanya lah. Guys, bawah tu kan nampak. Merah. Elok je berenang nampak. Nampak dia berenang bawah tu. Kalau korang boleh baling guys, tepat masuk kat tengah ni. Tengah ni dia tak ada sangkar tau guys. Kan. Korang baling pelampung masuk kat tengah ni, relax. Korang relax. Kan. Kat tiang ni cantik lah. Ya Allah. Kalau korang kan. Okay, clue ni tiang ni. Tiang ni guys. Tiang ni kan. Okay. Baca tunjuk kan. Sini. Okay. Kalau kau pergi kan. Okay. Kau nampak counter ujung mana. Lubuk ni kau tu pergi kat sini. M. Sini. Kau kena baling betul-betul kat bawah ni. Ni. Nampak? Banyaknya kat bawah tu. Kalau kau boleh tengok guys. Alamak. Buat aku nak masuk balik je ni. Menggigil untuk tengok. Adik mati ya? Okay guys, ni dia guys. Satu lagi kan. Sebelah sini, sangkar ni. Nampak? Tak merah. Tu guys badan ni. Denak. Bawah ni dia lepak guys. Kan korang boleh tengok guys.
Jadi korang nak kena baling betul-betul sampai. Nampak? Jenahat, jenahat. Nampak? Oh, jenahat pantal ni guys. Kalau boleh tepat, ha, tu merah. Amboi seronoknya. Hai, kalau korang boleh baling kat sini kan. Boleh baling, tepi. Tepi kan. Kat sini, nampak tu? Ha, dia timbul nampak? Dia timbul. Korang tengok guys. Berlonggok guys, merah. Kan? Nampak? Berlonggok merah kat bawah ni. Lagi, mesti sampai sini. Eh. Nampak guys? Dalam korang duduk sebelah sana. Okey, yang sini lubuk yang nombor ni. Okey kan? Macam kecil kan, kan? Maknanya kalau korang masuk daripada depan, daripada kaunter kan, korang pergi kat sini kan? Tapi kat ujung, korang balik lah kat sini. Kan? Korang balik kat sini. Situ lah. Hai. Mana? Nampak kan? Nampak tak? Dia lepak dekat member dia guys. Dia lepak kat member dia, nampak? Nampak tu? Ha, tu dia. Sangkar depan kan? Ha. Nampak? Dia kat ujung tu. Timbul dia guys. Patutlah. Yang tak berapa nak makan kan. Yang ni dia lepak sini. Nampak tu? Ujung. Ujung guys. Tu oh, nampak guys, tak boleh tahan lah. Nanya lah macam ni. Nampak tu? Dia lepak bawah dia guys. Nampak? Nampak guys? Korang nampak tak? Kalau korang boleh baling lah sampai kat sini kan, memang champion lah. Terbaik lah guys. Okay guys, itu je guys. Okay. Okay guys, hari ni dah tamat 5 jam guys. Dah tamat 5 jam. Hari ni menyaksikan kan, ikan pagi korang makan lah guys. Dia mungkin sebelah petang lah kan. Nari Wakjah dapat seekor guys. Ha, tapi kan korang tengok ni ayam Wakjah tengah-tengah kolam naik sampan. Bot. Nak pergi tengok ikan berlonggok kat mana guys. Sebab apa ikan tu kurang makan kan. Yang dia Datuk belanja tadi dia buang kan. Dia duduk kat mana. Dia orang kata dia duduk kat sangkar. So kita nak buat rakaman guys. Okay guys.